udah. Nih, enggak panas. Ah. Panas nggak? Panas nggak? Enggak. Enak. Enggak. Bubu. Siapa itu? Siapa itu? Kakak Arta. Enggak panas. Udah. Dah. Mas, Hah? Baby Bus. Baby Bus? Baby Busnya lagi istirahat. Bobo. Oh, lagi bobo dulu. Siapa itu? Itu siapa, nak? T-Rex. Ah. Apa? Tuh. Sendal? Panas? Mama. Apa? Panas, Arka? Enggak, Mas. Iya. Enggak. Enak. Enggak panas. Enggak. Nih, tutup dulu. Dah. Enggak panas kan? Panas enggak? Suara apa itu? Tuh. Motor? Papa kemana, nak? Papa? Mas. Papa kok pesawat? Papa kerja? Enggak. Kerja untuk apa? Iya. Untuk beli mainan? Untuk cari uang? Wah. Untuk apa? Untuk apa? Sekolah? Wah. Mas. Untuk jalan-jalan? Beli susu? Enggak. Bubu. Mas. Enggak panas. Nih. Dah. Kakak Arka, Main. mau main kemana? Mama ambilin gula dulu ya sebentar. Hai.
Is. Is. Ah. Sini. Enggak panas. Dah. Nak, bubu. Nah, bubur. Udah dingin. Ya kan? Nah. Kakak suka yang dingin. Sini yang kecil-kecil aja nih. Enggak panas udah. Ya kan? Udah habis. Udah. Habis minum di dalam. Di tas. Ini minum. Meng. Ngapain, Meng? Yang suka sih bubur kalau dikasih. Sudah. Main sama Meng. Kenapa takut? Arka ngapain di situ? Kamu ngapain, Meng? Kau punya siapa, Meng? Tuh. Liatin kah? Halo. Halo, Meng. Halo, Meng. Halo, Meng. Sini kah? Dadah dulu, dadah gitu. Bilang enak kalau buburnya gitu. Ini. Arka kesini cepetan. Sini bilang dadah. Bilang apa? Dadah. Buburnya enak. Bilang. Bubur. Bilang apa?